KPM. Salam sejahtera dan selamat petang. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun bukan air sahaja ya. Dan pastikan anda juga gunakan hand sanitizer ataupun gel pembas mikuman untuk sentiasa memastikan tangan anda bersih dan apabila berada di tempat awam, pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter dan untuk hari ini ya mata pelajaran mata pelajaran dia adalah pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik tapi apakah topiknya dan siapakah cikgunya jom kita tengok profil cikgu Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Zahra Tuan Laidi daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Hai Cikgu, selamat petang. Selamat petang. Sihat Cikgu? Alhamdulillah. Cikgu daripada Sihai. Melaka Cikgu? Ya betul. Ada bawa asam pedas sekali Cikgu? Asam pedas tinggal kat belakang. Oh, okey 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 tak apa. Ha? okey apa yang Cikgu bawa hari ini adalah ilmu bersama Cikgu untuk hari ini kan? Ya betul. Tetapi betul. sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita, apa kata kita amalkan SOP Cikgu? Ya betul. Okey, kita ke meja Cikgu, silakan Cikgu. Ah, ha, cikgu di sebelah sini, saya di sini jaga kena sentiasa okay, jaga. Saya dulu. Silakan cikgu. Okey, ya. terima kasih. Saya pun buat sekali ego ya, yeah. yeah, kena sentiasa jaga kebersihan yeah, Dan yeah. seperti anda nampak di rumah, kedua-dua saya dan cikgu memakai pelitup muka. Tu, jarak tu pun uh, lebih daripada satu meter kaki Ya, yeah, betul. Okey, sebelum kita teruskan cikgu, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu lagi sekali kepada mereka yang menonton di rumah. Okey, saya Cikgu Zaharatul Laili binti Abdul Rahim daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Ah, happy birthday apa lama raigo? Ah, uh, masuk tahun ni 29 yeah. tahun. 29 tahun. Yeah. Okey cikgu, okey. Kita dah berkenalan dengan cikgu. Apa kata kita berkenalan pula dengan mommy kita yang ada dalam tiak, uh, dalam talian. Siapakah mereka? Hai semua. Ah, itulah dia cikgu. Ah, kawan-kawan saya cikgu daripada Uh, sekolah menengah teknik melaka cikgu yeah, okey sebelum kita teruskan apa saya akan buat saya akan sebutkan nama anda sila kenalkan diri anda ya kita mulakan dulu dengan firas nama saya Firazul Hanis bin Muhammad Bakar Razik okey maaf firas boleh tak dekatkan mikrofon anda ke mulut anda tak dengarlah nama saya Firazul Hanis bin Muhammad Bakar Razik daripada Sekolah Teknik Melaka. Okey, terima kasih Firas dan seterusnya kita ada Adam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Adam Muhaimin bin Hamizul dari Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, terima kasih Adam. Uh, kita juga ada Hakimi. Uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Uh, nama saya Muhammad Hakimi bin Muhammad Nasri dari Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, terima kasih Hakimi. Uh, yang seterusnya uh, Zikri. Uh, seterusnya Assalamualaikum Assalamualaikum. Zikri. Nama saya Muhammad Zikri dari Sekolah Menengah Teknik Melaka. Terima kasih. seterusnya kita ada Afiq. Assalamualaikum orang-orang Nama saya Muhammad Afiq bin ini. Saya daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Alright, terima kasih. Dan yang terakhir sekali kita ada Isha Dudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irsyaduddin bin Johari, berasal daripada Sekolah Teknik Kapit. Okey, terima kasih uh, semua dan uh, saya sebenarnya nak tanya adakah uh, sebenarnya saya nak tanya ni soalan Ha, okey. Jadi, saya sebenarnya nak tanya berkenaan dengan topik yang kita akan belajar hari ini, apakah pandangan anda semua? Mungkin saya boleh tanya uh, Firas, apakah pandangan anda berkenaan topik kita hari ini? Pandangan topik hari ini adalah kita akan belajar tentang Diod. Ya. Diod ini... Ya. Diod merupakan satu komponen elektronik yang berfungsi satu arah sahaja. Okey, terima kasih uh, Firaz. Dan seterusnya saya nak tanya uh, Adam pula. Apakah pandangan anda, uh, pandangan anda untuk topik kita hari ini? Dengan topik kita pada hari ini, uh, ia dapat memberi saya Uh, supaya dapat merancang, mengembangkan lagi idea dan menguji proses setiap produk yang berbeza dalam pembuatan pelarutan elektrik dan elektronik dengan diode ini. Ah, okey. Terima kasih banyak-banyak. Tapi sebenarnya cikgu saya pun nak lupa nak tanya cikgu. Apa sebenarnya yang kita akan belajar ini cikgu untuk mata mata pelajaran kita, mata pelajaran kita adalah pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik cikgu. Oh. Tapi topiknya apa cikgu? Okey, kita akan belajar hari ini tajuk dia adalah sistem bekalan kuasa arus terus. Ya. Yeah. Yang mana dia di dalam tu ada komponen-komponen separuh pengalir uh -huh. seperti diod sebagaimana yang kawan-kawan semua ceritakan tadi. Ah, yang okay. itulah yang kita akan fokus hari ni, Ya. Yeah. Okey, baiklah cikgu, saya nak tanya kepada pemilik kita yang ada dalam talian. Adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya dah sedia. Yeah. Okay. Ya okay. Macam tu pula, macam sedia. Okay. Tak, Dia. apa. <laughs> tak apa, saya akan berikan masa kepada anda untuk menyediakan diri anda. Kita akan berhasil ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga dengan uh, Cikgu Zaharatul daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu pengajian kejuteraan elektrik dan elektronik. Saya ada lagi satu soalan untuk murid kita yang ada dalam talian. Nak tanya lagi sekali sebab so sebelum ni macam macam tak bersedia kan Cikgu? Yeah. Saya tanya lagi sekali. Adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya dah sedia. Sedia. Ah itulah dia semangat daripada murid kita. Okey, baiklah cikgu, jom kita mulakan. Silakan cikgu. Okey, hari ini kita akan pergi uh, kepada uh, sistem bekalan kuasa arus terus. Okey, yang mana uh, kita pergi kepada diod untuk uh, topik diod ni dan seterusnya kita daripada diod ni kita akan pergi kepada litar bekalan kuasa arus terus. Okey. Kalau kita lihat ini, ini adalah rumusan okey yang yang uh, awak buat ataupun yang boleh kita buat tentang uh, tentang diod ni. Okey. Kita tahu yang ini adalah uh, ciri, lengkuk ciri IV bagi diod. Okey. I itu saya kata lengkuk ciri IV bagi diod. Lengkuk ciri IV bagi diod. I. I sini adalah arus mewakili arus. Dan yang ini V tadi yang saya sebut V tadi adalah voltan. Jadi kita panggil sini adalah graf untuk lengkok ciri IV bagi diod. Okey, sekarang saya buka siapa nak cerita dahulu tentang apa yang ada dalam di paparan yang dipamerkan di paparan ni. Okey, nota yang ada di paparan ni, gambar yang ada di paparan ni. Biar gambar bercerita. Okey, siapa nak mulakan dahulu? Okay, Adam Okey, Adam. Uh, diode ni merupakan satu komponen yang mengalirkan arus elektrik dalam satu arah. Struktur binaan bagi diod adalah cantuman dua bahan separuh pengalir iaitu bahan jenis P, trivalent adalah lubang dan bahan jenis N, pentavalent adalah elektron. Okey. Bahan cantuman diod, ya betul Adam sebut. Ini simbol diod Adam ya. Ha, ini simbol untuk diod. Okey. Nak kita nak dapatkan diode ini adalah dua jenis bahan tadi. Bahan jenis P. Okey, yang mana bahan jenis P ini adalah proses uh, doping ataupun proses resapan antara benda sing trivalent. Okey, dengan silikon ataupun germanium. Tak boleh sebut trivalent sahaja salah. Ha, okay. Kalau kita kata nak hasilkan bahan jenis P, Sebut saja unsur trivalent, jadi salah. Tak ada markah lah, kosong markahnya. Oh, okay. Okay. Kena sebut, kita nak bina jenis bahan P ini, jenis P ini mestilah unsur benda asing trivalent dengan silikan ni tadi, proses uh, doping tadi, proses dop, uh, pengedopan. -er pengedopan, -er okay, unsur trivalent. Kenapa trivalent? Trivalent adalah yang mengandungi elektron uh, elektrovalent Okay, dan silikon ni kita tahu adalah empat elektrovalen. So bila gabungkan ni proses doping antara dua ni kita akan uh, dapat uh, lubang. Okey. Uh, akan uh, lubang yang terhasil. Okey, yang tadi kena hasilkan bahan jenis N tadi, Adam sebut saya kalau tak salah dengar saya lah, eh. sorry Adam eh. Okey. Pentabalan, tak boleh sebut pentabalan saja. Benda sim pentabalan mesti proses Resapan ataupun pengedupan di antara unsur benda asing pentavalent yang mana kita tahu ada lima elektrovalent ni dengan silikon ataupun germanium baru menghasilkan bahan jenis N. Ha, baru boleh dapat markah oh. yang itu ya. Okey ini kita tahu simbolnya ini adalah dia punya binaan tadi bahan uh, jenis P dan bahan jenis N tadi. Okey, next siapa nak try lagi? Siapa nak try lagi? Siapa nak? Ha, Afiq itu. Ah, itu. Okey, Afiq. Okey, Afiq. Afiq nak cerita Sebenarnya, tentang apa? Dia nak cerita tentang pincang hadapan. Okey, pincang hadapan. hadapan. Bila voltan positif bateri disambung pada bahagian anod dan voltan negatif disambung pada bahagian katod, dia akan menghasilkan pincang hadapan. Okay. Badan ini menyebabkan kawasan selitan sempit. Nilai rintangan pada meter ohm memberi bacaan dan yang rendah. Ada arus mengalir, arus mengalir dari katod ke anod. Ya, arus mengalir daripada katod ke anod. Ini aliran apa ni? Ya, saya dengar siapa Afizul. Ini aliran apa? Aliran elektron. Okey. Dan aliran aliran. arus mengalir positif ke negatif ni Okey, aliran arus lazim yang mana? Lubang. Okey, pembawa ini tadi bahan jenis P kan? Okey, maksudnya sini kita kata ada dua-dua, dua. Dua pembawa majoriti untuk bahan jenis N adalah elektron. Okey, bahan jenis P ni adalah lubang. Okey, tadi Afiq sebut tadi bila pincang hadapan sahaja, okey. Tadi binaan dah bila cantum saja bahan jenis N dan bahan jenis P ni ini ada wujudnya lapisan susutan. Okey, yang mana lapisan susutan ni kalau kita ukur dia boleh jadi okey lebih kurang 0. Point. Dia akan jadi ni kalau silikon dia akan jadi voltan yang susut di sini. Silikan ni adalah 0.7. Okey, untuk germanium 0.3. Sini bila gabungkan saja. Okey, bila gabung saja bahan jenis N dan bahan jenis P ni. Dan tadi Afiq cakap, okey, tadi Afiq cakap bila kita kena kenakan pincang hadapan, lapisan sututan ni, dia jadi nipis, dia menipis. Ya betul. Okey, dan menipis ini kita kata arus boleh mengalir. Okey, kalau kita letak ke lampu sini lampu menyala. Okey. Uh, di sini lapisan menipis ni tadi uh, apa ni? Uh, untuk diod ni tadi Kalaulah diod ni kita anggap diod ni unggul seolah-olah macam tidak ada voltan lah maksudnya arus terus je tidak ada lapisan di sini terus saja arus mengalir okey tidak ada lapisan itu kita anggap diod unggul okey diod unggul seolah-olah dia tidak ada uh, susutan. lapisan susutan di sini okey yeah. tapinya kita tahu diod dibina pada dua bahan yang popular adalah silikon Okey, yang mana sawah upaya ataupun lapisan susutan yang wujud sini okey akan membentuk 0.7 masa dibina ni. Jadi bila kita kenakan pincang ke depan, dia akan jadi uh, mengecil lapisan yeah. susutan tu. Okey, cuma saya kata kalau kita anggap daya ni unggul, okey, seolah-olah tidak ada lapisan susutan yang berlaku di sini. Okey, tidak ada. Maksudnya bila kita kenakan saja, letakkan dia dekat dalam pincang hadapan, arus terus saja mengalir. Okey. Okay. Ini arus terus mengalir kalau kita kata positif ke negatif tadi adalah aliran yang dibawa oleh lubang ni tadi. Okey kita panggil aliran arus lazim. Dan negatif ke positif aliran ni ini kita panggil aliran elektron. Okey, siapa nak cuba lagi? Siapa nak cuba lagi untuk ni? Siapa nak cuba lagi? Ayat. Ah itu je ego Zikri. Zikri okey Zikri. Okey, diod ni di, diperbuat daripada dua jenis bahan iaitu daripada bahan semikonduktor iaitu bahan silikon dan germanium. Voltan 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 diod daripada silikon ialah 0.7 manakala voltan diod daripada germanium 0.3. Okey. Okey, ada apa nak tambah lagi? Okey, ini hmm. adalah okey tadi okey bila diod silikon ni tadi silikon adalah voltan ini kita panggil voltan apa ni? Siapa tahu kita panggil voltan apa ni? Siapa tahu kita panggil voltan apa? Siapa tahu kita panggil voltan apa, panggil voltan apa ni? Lupa dah voltan apa? Voltan lu. Ya, yeah, siapa tu? Okay, yeah, Firas. Okey, sure. Firas. Voltan apa so, kita panggil yeah. di sini? Ini voltan diode. Ha? sini voltan dengan voltan lutut ego. Ya, voltan lutut. Siapakah yang itu? Zikri. Ego. Zikri, pandai Zikri. Okey. Voltan lutut baru dapat betul markah. Okey, voltan daya kosonglah Markahnya kalau voltan daya ni kita panggil voltan lutut. Voltan lutut untuk daya silikon adalah 0.7. Voltan lutut untuk daya germanium ni adalah 0.3. Voltan lutut untuk daya donggul Kosong. Ada. Ayah pandai. Siapa tu? Hakimi. Hakimi. Okey, Hakimi. Pandai Hakimi. Okey. Uh, siapa lagi nak cerita? Siapa lagi nak cerita? Siapa lagi nak cerita tentang okey. Oh, ah, itu dia ego. Firas nak cerita Firas, lagi. Okey, Firas. Firas nak cerita tentang apa? Cerita tentang pincang balikan. Pincang sonsang. eh kita ah okey. Dan nah, silibus baru ni kita panggil pincang songsang. Okey, dalam buku banyak kita jumpa pincang balikan kan. Okey, sama. Pincang songsang okay, reverse bias. Ni forward bias. Okey, Firas, Fira nak cerita tentang apa pincang songsang ni Firas? Okey, okay, Firas. Tak dengar? Okey, Firas. Okey, cikgu. Yo, okey, cikgu. Apabila anod disambungkan ke negatif bateri, dan katak disambungkan ke positif bateri maka ia akan menghasilkan diode negatif. Eh, diode diode pincang belakang. Pincang. Dalam masa yang... pincang songsang sayang, pincang songsang. Ha. Pincang songsang. Banyak buku baca eh. pincang hmm. songsang, okey? Okey, okay. pincang okay? okay. songsang. Okey? Ya, yeah, teruskan Firas. Ada lagi. Like okey, Firas, teruskan. Dalam masa yang sama, lapisan susut akan menebal dan menghalang arus untuk melaluinya. Okey, betul Firas, ya? Yeah. Ada lagi nak cakap? Da. Ada lagi nak cakap Firas? Tak ada. Tak ada. Ta ya. Yeah. <laughs> ya, yeah, betul Firas. Okey, lapisan susutan ni akan menebal. Betul Firas, menebal. Okey, bila menebal, okey, dia jadi tebal kat sini lapisan. Okey, bagaimana arus nak mengalir? Okey, kita anggap bila dalam keadaan pincang songsang ni Okey, diet ni umpama Swiss yang terbuka. Bila oh. Swiss terbuka, boleh tak arus mengalir? Tak boleh, cikgu. Pandai Sean. Ha. Sean boleh ambil A+. Plus. Okay. <laughs> so, lampu pun menyala ke tidak? Lampu tidak menyala lah kan? Sebab Lita buka kat sini. Okey? Boleh? Okey, siapa nak cerita lagi? Siapa nak cerita lagi? Ah, ha, Hakimi. Ha, Hakimi. Hakimi, okey Hakimi. Tak ikut. Sama okay. ada Hakimi ataupun Isyad lah. Okey, Hakimi. Saya nampak okay, Hakimi ni. Okey. Okey. Uh, arus bocok adalah arus yang mengalir dalam diod ketika dipincang sonsang yang disebabkan oleh pembawa tersedikit. Orang uh, kata voltan pecah tebat adalah takak voltan ketika berlaku nilai arus sonsang naik secara mendadak. Jumlah arus yang besar melebihi takak pecah tebat ini boleh menyebabkan cantuman P dan N rosak. Ya. Yeah. Okey voltan ni tadi kita tahu bila dalam keadaan pincang songsang arus tidak mengalir lapisan susutan ni dia jadi semakin melebar okey tapi bila kita kenakan voltan ni tinggi dengan nilai 100 volt kat sini kita kita tinggikan okey boleh uh, disebabkan okey sebab uh, apa ni arus bocor boleh mengalir disebabkan pembawa minoriti untuk kedua-dua bahan okey arus bocor boleh mengalir nilainya amal kecil tetapi ia boleh menyebabkan diod ni jadi rosak. Okey macam kita paksa dia kan paksa yeah. dia paksa dia alas ada uh, akan jadi rosak. Ya yeah? betul? Okey siapa lagi nak cerita tadi Ishyatnya. Ah ya yeah, Ishyanudin okey Ishyanudin Aa, saya nak cerita tentang kegunaan diet dalam kehidupan seharian. Okey, Isyad. Teruskan, Isyad. Aa, kegunaan diet dalam kehidupan seharian boleh digunakan kepada telefon bimbit, aa, TV LED dan juga lampu syarat. Okey. Itu, itu yang Isyad tahu. Ya, kalau kita aa. tengok sekarang teknologi sekarang TV LED nipis saja kan? Aha. Kan nipis saja betul. betul ingat. Dan ini boleh menjimatkan tenaga. Okey, menjimatkan tenaga. Okey. Uh, ada lagi? Ada lagi? Semua dah habis? Semua dah habis dah? Okey. So ini, okay, lukisan ini kita boleh pamerkan. Okay, kita boleh letak di dinding ke di mana ke untuk awak lihat dan awak tulis. Okay, supaya boleh untuk ingat sendiri. Contoh ni tadi, okay, bila kita tanpa ini kadang kita tahu kan. Contoh di sini kadang kita terlepas. Macam tonton, contoh, contoh, Tadi siapa tadi Afiq tadi sebut. Okey, bila dyod dalam keadaan pincang hadapan, okey, kita tahu arus akan mengelita lengkap. Swiss dyod ni, okey, dyod ni tadi dia umpama suis yang tertutup. Okey, suis yang tertutup dalam keadaan pincang hadapan. Bila suis tertutup, on lah maksudnya suis on. Bila suis on maksudnya litar lengkap. Arus boleh mengalir, itu sebabnya lampu boleh menyala. Okey? Ya, kita tengok. Ah, okey cikgu, kita ada satu video kan cikgu? Okey. Okey, jom kita tengok video tersebut. Okey, silakan. Agak menarik juga video tersebut cikgu tapi sebenarnya apa yang pelajar tersebut buat cikgu tak faham sangat. Okey. Siapa nak beri Okey ini adalah video yang dibuat oleh Muhammad Ilhan bin Muhammad Rostam daripada kelas 5E2. Okey siapa nak bagi rumusan? Apa yang Ilhan buat tentang video ni tadi? Siapa nak bagi rumusan? Okey Ilhan buat apa tentang video tadi? Okey Firas. Okey Firas. Okey. Okay, okay. Silakan Firas. Ah uh, Firas, mungkin Firas boleh dekatkan yang ataupun yang angkat ada... mikrofon ke mulut anda ya Firas tak dengar sangatlah Firas. Okey, siapa nak bantu Firas? Okey negatif. Um apa bisik? Hai Firas boleh ulang balik Firas? Tadi ada masalah sikit dengan pendeng uh, pendengaran tadi, dengan audio tadi. <tuh> Semula Firas. Kau orang lain nak bantu Firas? Ataupun mungkin cikgu boleh simpulkan Okey, tadi Ilhan buat diod hmm. yang disambung dan keadaan pincang ke depan. LED menyala tadi kan? LED menyala tu maksudnya uh, diod dalam keadaan pincang ke depan. LED itu yeah. tu adalah jenis diod. Okey. Dan bila Ilhan terbalik kan LED tadi, diode tu tidak menyala. Betul? betul. Dayok tidak menyala. Okey, itu yang nak ditunjukkan oleh Ilhan tadi. Terima kasih Ilhan ya. Okey, ini kita tengok yang lita yang sebenar. Okey. Dan okey, ini adalah lita bekalan kuasa AT yang kita nak buat. Okey, basic. Okey, yang mana kita tahu raja blok lita pengubah lita bekalan kuasa AT ini adalah bermula dengan pengubah. Okey pengubah ni kita akan pengubah ataupun transformer eh okey kita daripada soket kita punya di rumah adalah 230 volt AU kan yeah. okey okey pengubah ni kita gunakan nak turunkan voltan AU ni kepada nilai yang kita perlukan kalau kata 9 volt AU maksudnya 9 volt lah 9 volt AU okey kenapa dia jadi begitu tu Okey so pengubah ni maksudnya dia nak kita gunakan biasanya yang ni memang untuk litar bekalan kuasa ini kita menggunakan pengubah langkah turun. Yeah. Okey keluaran daripada pengubah ni masih lagi kita dapat voltan voltan 80 voltan arus ulang-alik yeah. cuma nilai voltannya dia jadi kurang. Okey nilai voltan pada pengubah ni keluaran pengubah ni bentuk masih lagi AU bentuk dia masih lagi AU bentuk dia. Okey dan keluaran daripada pengubah kita masuk pada blok penerus. Okey, blok penerus ini kita tahu sini penerus. Okey, blok penerus, keluaran daripada penerus ini kita akan dapat voltan AC berdenyut. Okey, voltan AC berdenyut. Okey, di sini voltan AC berdenyut kan? Okey, kemudian keluaran daripada litar penerus kita pergi kepada litar penapis. Basic untuk litar penapis ini komponennya adalah kapasitor ataupun pemuat ke okay, basic komponennya. Okey, dan sini keluaran ni kalau kita uji bentuk gelombang dia dengan menggunakan osiloskop, kita akan dapat bentuk bentuk kita panggil ini adalah riak, voltan riak. Yeah. Okey, ini voltan 80 berdenyut, ini masih lagi volt, bentuk dia voltan arus ulang-alik. Cuma dia punya voltan saja ini dikurangkan. Okey, keluaran daripada penapis bagaimana kita nak buang riak ni? Bagaimana kita nak buang riak? Kita mesti menggunakan pengatur. Okay? Nak buang riak ni kita gunakan pengatur. Okay? Pengatur yang mana barulah kita dapat voltan 80 yang terhasil. Okay? Kita nak buang uh, riak ni. Okay? Tapi kalau kita nak buang riak diri kita macam mana kita nak buat? Oi, nah, okay, okay. ni <laughs> kita nak buat zikri-zikri dah senyum. Ha. Uh. Istighfar lah banyak. Astagfirullahalazim. Ya, yeah, kita agama diajar begitu. Timbul saja sedikit riak astagfirullahalazim. Tapi kalau kita penapis, okey, komponen tadi untuk kita buang untuk penapis ni, uh, lita penapis ni yang nak, kita nak buang riak ni tadi, kita mesti melalui bahagian pengatur yang mana? Dayak zina ni adalah salah satu komponen untuk buang riak ni tadi. Okey, kita mesti gunakan pengatur ni. Okey. Ini litas skematik yang kita tahu. Okey. Okeylah, baiklah cikgu sebelum kita teruskan lagi dengan lita yang seterusnya, apa kata kita berhasa seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Zahara untuk topik kita pada hari ini iaitu sistem bekalan kuasa arus terus. Silakan Cikgu, kita teruskan. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, ini adalah contoh soalan yang boleh ditanya. Okey, markah tiga markah sahaja. Okay, apa soalannya berikut adalah penyataan bagi unit bekalan kuasa AT susun mengikut urutan kendalian liter pada ruang yang disediakan. Okay, kenapa mengikut urutan? Sebab kita kata tadi proses bekalan kuasa tadi dia bermula daripada bekalan AU akhirnya kita nak keluarkan kepada voltan AT tulen tadi kan. Kalau ya, bateri kita terus je dapat voltan dia. Ya. Tapi yang ini kita proses yang berlaku situ. Okey siapa nak jawab soalan ini? Siapa nak jawab? Okey. Isyad cikgu. Okey Isyad. Okey Apa jawapan A tu? Menghasilkan voltan AT beriak. Yang mana nombor satu? Ini dah beri nombor satu. So nombor dua yang mana? Tak dengar. Tak dengar Isyad. Isyad pasang, mikrofon anda ya. Aa. Tak dengar lah tadi. Ah Buka Isyad. Ah itu dia. Soalan soalan dua. Eh nombor dua. Aa. Jawapan ha. eh nombor dua. Nombor dua soalan yang mana? Soalan D. D. Nombor dua uh, D. D. Okey, menukarkan voltan AT berdenyut. Okey, voltan AU kepada voltan AT berdenyut. Ya, yeah, okey. Kemudian? Uh, untuk jawapan nombor 3, uh, soalan D. Menghasilkan voltan AT beria. Ya, yeah, kemudian? Uh, dan yang terakhir, soalan D, soalan B. Mestilah akhir kan? Ah. <laughs> Kalau hmm. tak dapat tak juga memang nak lah kan. <laughs> Macam <Mungkin laughs> nak dapat markah kan? Okey. Okey, kita next terus. Okey, ini tadi komponen, okey. Okey. Komponen yang ada yang boleh kita tengok tadi ini bentuk sebenar. Ini adalah pengubah langkah turun tadi, pengubah yang mana kita tahu dia nak menurunkan voltan 230 volt AU daripada supply rumah kita yang di yang di supply oleh TNB tadi. Okey, daripada belitan utama pengubah ni ke belitan sekunder ni kita nak turunkan. Okey, nilainya berapa? Ikut keperluan. Okey. Ini diet kuasa yang kita gunakan pada bahagian penerus okay, dan penapis untuk kapasitor ni. Okay, Berhati-hati untuk buat uh, lita uh, di, di, rumah sebab kapasitor untuk lita bekalan kuasa ni. Okay, untuk kapasitor ni memang kita ada polariti. Salah kalau tersalah pasang boleh menyebabkan letupan berlaku. Okay, dan pengatur Dayuk Zina dan pengatur voltan IC. Okey untuk menukarkan tadi voltan 80 kepada voltan 80, apa voltan uh, voltan 80 tadi. Okey, yang ini adalah uh, lita jenis apa ni? Ini adalah penerus. Okey, penerus jenis apa ni? Penerus jenis apa? Siapa boleh jawab penerus jenis apa ni? Saya juga. Okey, Hakimi. Uh, ini uh, adalah penerus Lita penerus setengah gelombang. Ya, lita penerus setengah gelombang. Lita penerus setengah gelombang. Bagaimana ia berlak? Bagaimana ia berkendali? Okay. Bagaimana okay. dia berkendali? Um, pada masukan kita positif dia, okay. akan menjadi diod pincang hadapan. Okay. Okay, mak. Diod ni akan, akan berada, ya, diod pincang ke depan, pincang hadapan, okay? Uh, maka itu diod akan membenarkan arus mengalir dari titik A ke se, ke sebelah bahagian ke, atas dari A ke diod okey kemudian ke diode, ke ke sebelah ke RL ke RL ke, uh, ke, perintah ke RL ke, ke RL kemudian ke, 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 ke negatif kan untuk lengkap kalita. okey yeah, so di sini maksudnya diod ni dalam keadaan on pada kita positif diod on Okey daya ini adalah on maksudnya pincang ke depan. Okey, sekarang okay. di sini bila A ni pula kita kan berterusan kan ni positif. Okey, A pula masuk negatif. Bila A ni negatif, B ni jadi positif. Dia terbalik ya 180 darjah. Bila A ni negatif pula, kita negatif pula masuk, daya ni pincang apa agak-agaknya? Pincang? Pincang songsang oh, kan. Pincang kan? songsang. songsang. Kenapa pincang songsang? Okey, sebab ini negatif, kita negatif, yang jaga ni yang ini adalah anode, so pincang sonsang. Bila dalam keadaan kita negatif, okay, diode ni dalam off, okay, sebab pincang sonsang, tidak ada arus mengalir. Okay, begitulah berterusan dia berlaku, okay, dia alternate, Be berterusan. bekalan kita ni adalah bekalan AU, jadi A positif, negatif, positif, negatif, berterusan. Jadi berterusan maka kita dapat sini masa positif diod pincang hadapan. Masa kita negatif diod pincang songsang. Okey, kita positif pula, dayo, ah begitulah seterusnya. Okey. Oh, arus dia akan keluar macam Ya, yeah, begitulah. Dia, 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 uh, yeah, ah ya, arus tu ma masuk masuknya kita boleh katakan situasinya keadaannya tidak stabil. Okay. Tapi masih lagi kalau kita tengok lampu, kalau kita sambung sini ada lampu. Okay, lampu masih menyala lah, cuma dia blim-blim ha Aa, dia masih menyala cuma dia blim-blim okay. sikit okey yang ini adalah uh, jenis penerus penerus apa ni penerus apa ni saya Adam. okey adam adam ha, adam itu adalah lita penerus gelombang penuh okey lita penerus gelombang penuh nak terangkan kendalian lita lihat dulu di sini transformer yang digunakan adalah center tap transformer Okey. Yang mana bila center tap transformer ni kita akan dapat dua nilai keluaran. Kita boleh ambil di sini dan boleh ambil di sini. Maksudnya. Okey. Dan di sini antara A dengan B ni dia adalah uh, berbeza fasa sebanyak 180 darjah. So Kalaulah di sini A ni adalah pada masukan pada kitar masukan positif, okey. A ni positif, okey, pada A ni positif, jadi daya mana yang pincang ke depan kalau kita tengok pincang hadapan adalah daya D1. Jadi arus akan mengalir pada D1 ke beban RL ni okey dan balik semula ke kosong. Kosong ni bumilah untuk lekap kalita. Jadi pada kitar positif daya yang on ni adalah D1 yang o ni D1. Okey, masuk pula A ni negatif pula. A ni negatif bila A negatif tadi B ni dia akan berbeza fasa tadi kita katakan? Yeah. Bila A negatif B ni akan jadi positif. Bila ah. B positif jadi arus mengalir daripada mana? Mestilah daripada B ke daya D2 kemudian ke RL kemudian ke kosong untuk lengkap kalita. Ya. Yeah. Okey, jadi daya ni okey, daya ni bila kita negatif daya yang on daya MPCA ke hadapan adalah daya mana di berapa di di 1 di 1 di 2 sayang ah di 2 ha, lah di 2 kan tadi kan ni positif okey di 2 okey di 2 okey benda ni berterusan masuk lagi tadi kita negatif sekarang kita positif pula masuk dia berterusan kan bila sini positif sini negatif pula okey So, diode mana yang pincang ke depan? Di satu ke di dua? Sini positif. So, sini positif, sila diode. Di satu. satu. Ya, yeah, ketika positif, diode di berapa? Di satu. Ya, yeah, pandailah Sean ni. Sean cepatlah. <laughs> di satu, pincang ke depan. Jadi, dia akan alternate. Tukar. Sini pula negatif pula. Ketika negatif. Logiknya siapa? Kalau sini negatif, maksudnya ni tadi positif kan? Sini negatif lah pula. Bila sini negatif, kan saya kata sini dengan sini terbalik fasa kan? Ini negatif, ini akan jadi positif pula. Bila positif, dari mana pinjang ke depan? Daya mana pinjang ke depan? Di satu ke di dua? Yang positif, ini negatif. Okay, Pada A negatif, B positif. So positif sini mestilah ada ya, D2 pula. D2. Ya. Yeah. So D2. Ha, begitulah dia berterusan. Jadi kalau kita nak lukiskan gabungannya. Ini D1 pincang hadapan. D2 pula pincang hadapan masa kita negatif. Masukkan. di masuk pula lagi. Sebab dia berterusan kan? Berterusan. Okey, yeah. Okay, masuk lagi di sini D1 pula pincang hadapan harapan. Masuk pula kita negatif lagi berterusan. Ini D2. Begitulah seterusnya. Jadi kita anggap yang ini keluaran dia adalah lebih stabil daripada yang tadi. Okey, ya okay? Betul. Lebih stabil daripada yang tadi. Okey. Okey, kita tengok lita ni pula. Ini adalah lita penerus titi. Okey, lita penerus titi. Okey, sama antara A dengan B ni berbeza fasa 180 darjah. Bermaksud bila berbeza fasa 180 darjah, kalau sini okey masukkan positif. Katalah sini positif, kita positif. Bila sini positif, tadi saya kata terbalik fasa kan? Ini akan jadi negatif betul? Jadi arus akan mengalir bermula daripada titik A. Bermula pada titik A dia mengalir, dia nak pergi mana ni? Pergi mana? Nak pergi di dua ke nak pergi di tiga? Sini positif. So, positif pergi mana? Positif mestilah dia pergi ke D3. Ah pandai. Siapa tu? Okey, pergi ke D3. Maksudnya D3 ni dalam keadaan pincang hadapan. Okey, pergi D3. Okey, dia pergi ke beban RL. Okey, dia pergi kat sini dia pergi mana ni? Nak pergi mana ni sekarang? Nak pergi mana? Nak pergi D2 ke nak pergi D1? Di di satu. Satu? Nak pergi D2 ke D1? Di satu? D1. D1, pandai. Pergi D1, balik semula ke B untuk lengkapkan litar. Okey. So, kita akan dapat di situ pada positif tadi, laluan arus daripada A ke D3, RL. Okey, D1. Maksudnya, pada kitar positif, dayak yang on ni dayak apa? <coughs> D3. Dan D1, D1 yang pincang harapan. Okey, pada kita masukkan negatif pula. Maksudnya di sini negatif. <coughs> Okey, <coughs> Tak nak tulis pula ni. Sini positif. Okey, bila sini positif arah mengalir daripada B ke D4, RL <coughs> ke D2 dan balik semula. Jadi bermaksud sini diod yang on adalah <coughs> D empat dan empat, di dua. Ya, di empat dan di dua. Begitulah berterusan sebab dia alternate, dia berterusan. <coughs> okey, siapa nak cuba jawapan ni? <coughs> siapa nak cuba? <coughs> siapa nak cuba jawapan ni? Siapa nak cuba? Saya dulu. Okey. Afiq. Afiq, okey. Apa jawapan? Jawapan dia A. A dia urutan E. Ah, ha? urutan keluaran K. Okay. Ni raja menunjukkan bentuk gelombang untuk setiap peringkat bahagian bekalan kuasa. Okey, tadi kita tengok ini bentuk gelombang yang dia bagi. Okey. <coughs> Okey, eh voltan keluaran daripada penerus gelombang penuh yang mana? gelombang penuh yang urutan E tu. Urut yang mana? Urutan E. I. Ya. Okey, E, e. Yeah. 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 <coughs> okay, e. voltan keluaran penapis? keluaran penapis D tu. Oh, keluaran penapis D pandai. Kemudian, voltan keluaran pengatur voltan Itu uh, yang B tu. B pandai. Okey, lagi voltan keluaran penerus gelombang separuh. Itu C. Ya, pandai. plus. Okay. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, sebelum kita teruskan lagi cikgu, saya nak rehat sekejap. Boleh tak cikgu? Okey, silakan. Okey, dan kita akan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Dide TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Zahara Tull untuk subjek kita pada hari ini iaitu pengajian kejutaan elektrik dan elektronik. Jom Cikgu kita teruskan. Okey, kita teruskan. Okey, untuk yang ini. Okey, cuba jawab. Siapa nak jawab untuk soalan yang ini? Okey, Rajah menunjukkan empat jenis sambungan daya. Sambungan yang manakah yang boleh digunakan sebagai penerus gelombang titi. Tandakan right pada kotak yang berkenaan. Okey, siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Siapa nak jawab soalan ni? Apa jawapan? Saya ego. Okey, Afiq. Dia sambungan D. Sambungan D. Ya, sambungan D. Tengok dia punya flow dia. Okey, yang ni dah bercantum tak boleh. Okey. D adalah yang tadi ya, untuk sambungan uh, untuk sambungan yang kita buat tadi. Okey, titik tadi. Okey, ni siapa nak try? Rajah menunjukkan satu lita penstabil bekalan kuasa AT. Okey, nyatakan fungsi bahagian komponen yang berlabel G. Sini adalah G. Okey, siapa nak jawab soalan ni? Saya Okey, Isyad. Ha. Untuk G, ia menukarkan voltan AU di bahagian sekunder pengubah kepada voltan AT berdenyut. Ya, yeah, ini adalah menukarkan voltan AU pada bahagian sekunder ya. Ini bahagian sekunder ya. Ini belitan utama, belitan kedua. Okey, bahagian sekunder pengubah kepada voltan AT berdenyut. Okey, DZ tu, Dayak zener tu, apa fungsinya? Jawapan diesel, menghasilkan bulatan keluaran AT yang stabil walaupun walau gerak perubahan dimasukkan atau dikeluarkan. Ya, walau berlaku perubahan. So kita dah ada diod zinanya. Kalau dayak zina ni 9 volt, 9 volt lah di sini dia akan baca, okey. Okey. <coughs> okey, raja 8 menunjukkan satu litar penerus titik. Okey, siapa nak jawab soalan ni? Hey, ego. Okay, Zikri. Ego. Uh, pada kita positif di A, okay. Di dua dan di tiga, di pincang hadapan. Ya. Yeah. Okey. Okay. Manakala Dayot di empat dan di satu, di, pincang sonsang. Ya. Yeah. Okey. Okay. Pada... Pada kita negatif di A, diod di 4 dan di 1 dipincang hadapan manakala diod D 3 dan D2 dipincang sonsang. Ya, ini buat macam tadi ya. Okey. Apabila sini positif satu per satu. Positif so tengok anode. Okey, positif. Sini positif tadi. Okey, pada beban. Okay, dia akan pergi sini. Okey, konsep daya arus mengalir tak akan pergi pada uh, dia tak akan bang balik semula kan? Okey, berlanggar situ, tak logik. Dia akan pergi pada yang kosong ni untuk lengkap kalita. Okey. Sama juga bila ketika kepada okay, kita negatif DA pula, terbalik pula beli A negatif. Satu persatu, okey. Per satu, per satu trace jangan terlampau uh, excited tengok soalan. Satu persatu. Okey, raja lima menunjukkan bekalan kuasa AT. Okey. Nyatakan nilai votan keluaran pada votan keluaran pada votan <coughs> keluaran. Berapa nilai votan keluaran? Siapa nak jawab soalan ni? Saya. Adam. Okey, ya, Adam. Okey, Adam. Ah, uh, keluaran dia 6 volt. Okey, 6 volt. Macam mana Adam tahu 6 volt? Kita tengok IC ni 06 Okey, jadi kita tahu okey kat sini ada sedikit okey ini uh, IC LM78 maksudnya 78 ni dia permulaan dua angka yang hujungnya adalah uh, menunjukkan voltan keluaran untuk uh, I, uh, untuk IC berkenaan ya IC pengatur voltan punah ya. Okey. Nah. Uh, <coughs> okey, kita tengok soalan ni. Okay, ini sedikit soalan analisis, kena buat analisis sikit. Okay. Raja Anam menunjukkan litar bekalan kuasa AT yang dicadangkan untuk menghasilkan voltan keluaran AT yang stabil. Okay, untuk menghasilkan voltan keluaran AT yang stabil. Okay. Berdasarkan, berdasarkan Raja Anam, terangkan dengan beri alasan tentang kelemahan yang terdapat pada litar. Agak-agaknya, apakah kelemahan dalam litar ni? Sebab soalan nak menghasilkan Voltan keluaran 80 yang stabil. Agak-agaknya apa kelemahan? Siapa nak cuba? Beritahu apa kelemahan dalam litar. Okey, siapa tu Hakimi? Okey Hakimi. Okey, okay, uh, kelemahan yang ada dalam litar ini adalah ia adalah cuma litar penerus setengah gelombang. Ya. Yeah. Uh, dan ia juga uh, tiada penapis. Uh, uh, sebab uh, Kenapa tiada penapis sebab dia boleh mengurangkan denyut gelombang AT dan juga tiada pengatur voltan maka yeah. gelombang AT yang dihasilkan tidak akan stabil dan tulen. Ya, yeah, betul. Okey. So di situ cadangkan kaedah bagi meningkatkan prestasi lita. kita citalah balik tadi kita dah cakap masalah dia kan. So bagaimana kita nak yeah. nak, nak nak tingkatkan kita pergi balik pada soalan tadi okey. Okey, so ini adalah jawapan yang kawan awak ceritakan tadi, yang Hakimi ceritakan tadi. Okey, dan tadi kita nak kita nak tingkatkan kita cerita. Kita cakap, maksudnya kita tulis lagi sekali. Tukar penerus tengah gelombang kepada penerus gelombang penuh dua diod ataupun penerus titi. Okey. Jangan kita sebutkan tambah penapis sebab tadi tak ada penapis kan lita tu. Tambah lita penapis iaitu saya kata basic untuk lita penapis tadi adalah pemuat untuk mengurangkan denyut pada voltan etiria. Sebab kita keluaran daripada penerus tadi kita nak dapatkan voltan etiria. Kita tak boleh buang. Okey, kita nak buang riak ni, okey nak buang voltan riak ni mesti kita tambah diod zener sebagai pengatur voltan untuk menghasilkan gelombang AT tulen. Okay. Siapa yang pasang tadi jawapan dia adalah 6 kerana apa? Okey, di dua dia bagi kita bagi nyata. Kita nyatakan kaedah, kita nyatakan apa yang perlu dibuat dan kenapa kan? Kenapa kita tambah kenapa? Okey. Jadi itu sebab di markah tu situ 6. Okey, kita dapat. Okey, ini tadi dia dah suruh lukiskan Uh, bentuk uh, gelombang keluaran yang tahsin maksudnya kita akan dapat voltan 80 tulen ah uh, voltan 80 tulen okey setelah penambahbaikan sebab tadi kita tengok lita tu tadi lita tu hanya ada penerus setengah gelombang saja kan okey kita nak dapatkan voltan 80 stabil jadi kena buat analisa dulu okey nak buat soalan ni buat analisa dulu okey barulah kita menjawab okey kita next tengok soalannya seterusnya Okey, soalan yang seterusnya, okey. Raja menunjukkan dua jenis litar penerus. Kita ada litar A, kita ada litar B. Okey, sama juga. Nah, jawab soalan ni buat sedikit analisis. Buat sedikit analisis. Okey, kalau kita comparekan analisis litar A, dia menggunakan sini kalau kita tengok, ini ada switch, sini ada switch atas. Tak ada. Bawah ni ada fuse. Okey, sini tak ada fuse. Sini ada lampu pandu. Sini tak ada. Okay, itu sebab dia kata Lita yang sesuai, Lita B ni lebih sesuai. Bagaimana kita nak menjawab? Lebih saya cadangkan awak menjawab. Kita menjawab dalam bentuk jadual. Supaya kita tidak ketinggalan. Okay? Macam mana kita nak jawab dalam bentuk jadual ni? Okay? Kita nyatakan. Awak buat Kita buat jadual. Kita tulis. Lita A, Lita B. Okay? Lita A, Lita B. Kita masukkan tadi. Yang kita dah buat analisis tadi. Kita masukkan. Okay? Kita nyata. Contoh. Lita B tadi mempunyai suis sebagai peranti kawalan. Okey, mudah dikawal, operasi mudah dikawal, memudahkan pengguna. Jadinya kena nyatakan fungsi komponen dan apa yang uh, berlaku, apa kesan pada uh, pada pengguna. Sama juga, yang ni kita kalau sini kita dah tulis dia punya uh, fungsi untuk komponen dan kesannya, ini pun sama juga. Tidak mempunyai suis sebagai peranti kawalan, so kesannya apa? Okay, pengguna tidak dapat mengawal lita lah kan? Kita nak on, nak on, nak on, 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 off kalita. Okay, menyusahkan pengguna. Okay, so sini buat jadual supaya kita mudah. Okay, dan untuk akhir kita ada projek mini bekalan kuasa. Okay, yang ini kena berhati-hati. Okay, kena berhati-hati sebab untuk buat projek mini bekalan kuasa lita 80 tadi kita ada transformer tadi kan transformer tadi okey uh, ataupun pengubah tadi okey dan jaga keselamatan perlu ada pengawasan orang yang, yang mahir tentang litar ni okey untuk litar ni tadi kita kata untuk lebih selamat ...pasti pasang suis dahulu baru fuse kenapa bila berlaku kita nak buat uh, apa ni penambahbaikan okey kita off suis baru kita boleh uh, uh, apa ni uh, keluarkan fuel ke ataupun apa. Dan berhati-hati dengan uh, pemuat berkutuk. Okay, tadi kita kata kalau pemuat berkutuk ni salah sambung, dia akan uh, terjadinya letupan kecil. Okey, okay. cikgu. Terima kasih okay. cikgu banyak-banyak. Dan uh, sebelum kita berakhir, mungkin cikgu boleh berikan umusan, uh, sedikit umusan kepada pengajaran kita hari ini, cikgu. Okey, hari ini sebenarnya kita dah belajar sistem bekalan kuasa AT dan kita tahu kita nak buat sistem bekalan kuasa AT ini basic tadi basic untuk komponen uh, ni tadi okey untuk literal daripada bahagian pengubah uh, penerus uh, pe -penapis, penapis pengatur okey basic okey yang ini kita boleh lakukan dengan secara betul dan berhati-hati sebab kita bermain dengan komponen elektrik yang terutama pengubah tu kan Okey, berhati-hati mesti ada pengawasan daripada orang yang lebih mahir. Okey, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini juga kepada mereka yang berada dalam talian. Ya, kita ada Firas, Adam, Hakimi, Zikri, Afiq dan Isyad. Terima kasih kerana bersama kita dan juga kepada mereka yang menonton di rumah. Harap, harap, harap ia memberi manfaat kepada anda semua untuk program kita pada hari ini. Dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Sukses SPM 2021. Jumpa lagi. Bye. Bidik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Saya Puan Hajar Jalia Biti Abu, Pengetua Sekolah Menengah Teknik Melaka Kepada anak-anak cemerlang SPM 2021 Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya Belajarlah bersungguh-sungguh dalam tempoh PDPR ini Semoga kejayaan menjadi milik anda semua iringi usaha yang gigih dengan doa dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sekian selamat menonton didik tv Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Haslina binti Hashim, ibu kepada Ahmad Akhil Haikal bin Muhammad Azwan yang mengambil jurusan kejuruteraan elektrik di Sekolah Menengah Teknik Melaka. Harapan saya adalah uh, agar anak saya cemerlang dalam peperiksaan SPM yang akan didudukinya tahun hadapan. Juga saya doakan kepada anak-anak di luar sana yang bakal menduduki peperiksaan juga. Terima kasih.